Okay, so next kita akan pergi kepada soalan D. So x square minus 4x plus 4 over x minus 5 greater than 0. So yang atas ni kita kena factorizekan dia, sebab kalau nak buat table of sign kita mesti dapatkan dalam bentuk factors dahulu. So yang atas ni kita akan factorizekan dia. So kamu tekan A sama dengan 1, B sama dengan negatif 4, C sama dengan 4. Kita akan dapat satu je jawapan dia, iaitu x equals to 2. Meaning that factors dia adalah x minus 2 square over x minus 5 greater than 0. So bila dapat dua factors yang sama macam ni, saya dah terangkan hari tu, dia akan jadi special case. Kita tak boleh gunakan table of sign. So macam mana nak buat soalan ni? Okay, ini adalah soalan abstrak sikit, so kamu kena gunakan kefahaman lah sikit. Baik, untuk yang atas ni, okay, yang numerator ni x minus 2, okay, square, ini mesti jawapan dia always positif kan? Betul? Baik, untuk soalan ni, okay, yang atas ni always positif. Sebab apa? Square tu. Okay, square tu always positif. Kamu masukkanlah apa-apa nilai pun, dia always positif. So bawah ni adalah x minus 5, dan dia mahu expression ni always positif. Okay, greater than 0 always positif. So macam mana kita nak buat always positif? Meaning that positif kena bahagi dengan positif baru dapat positif, kan? Betul? So sekarang ni x minus 5 mesti positif. Okay, okay, saya ulang lagi sekali ya. Kita nak kita punya expression ni always positif. So yang atas ni kita dah tahu always positif, sebab square apa-apa nombor pun mesti positif. Okay, so nak jadikan expression ini always positif, kita mesti dapatkan yang bawah ni pun positif juga. Meaning that x minus 5 mesti positif. Okay, dan tak ada tanda equal dekat sini sebab denominator tak boleh ada tanda equal. So jawapan kita akan jadi x greater than 5. Okay, so dalam bentuk interval form, dia akan jadi 5 sampai infinity. Ini not included, ini pun not included. Okay, dalam bentuk solution set, dia akan jadi braces x is such that x greater than 5. Kemudian tutup braces. Okay, itulah soalan dia abstrak sikit. Baik, untuk soalan E, 3 over 2 less than or equals to 2x minus 3 over x minus 5. Okay, so macam biasa jangan cross multiply. So kita akan dapat 3 over 2 minus 2x minus 3 over x minus 5 less than or equals to 0. Sekarang ni baru boleh cross multiply. So kita akan dapat 3 times, dalam kurungan jangan lupa, x minus 5 minus 2x minus 3 times 2 over 2 times x minus 5 less than or equals to 0. So dia akan jadi 3x minus 15 minus, okay, dalam kurungan dulu, saya buat satu persatu. So 4x minus 6 over 2x minus 10 less than or equals to 0. And then kita akan dapat 3x minus 4x minus 15 plus 6 over 2x minus 10 less than or equals to 0. So last step dia adalah minus x minus 9 over 2x minus 10 less than or equals to 0. So kita dah dapat dua faktor. Okay, bila dah dapat dua faktor, kita akan buat table of sign lah.
Okey, yang pertama cari dulu dia punya root. Negative x minus 9 equals to 0. So, negative 9 equals to x. So, dapat 1 iaitu x equals to negative 9. Yang kedua adalah 2x minus 10 equals to 0. 2x equals to 10. X equals to 5. So, kita akan dapat nombor negative 9 yang paling kecil, 5 yang besar. Kemudian buat table. Okay, so di sini adalah interval kita. So interval kita, baik, ini adalah negative infinity, negative 9. Negative 9 open ke close? Dia adalah close. Sebab apa? Dia berada di atas. So yang atas ni akan ikut tanda inequalities. Tanda inequalities ada equal. So bila equal kita akan closekan dia. So ini close negative 9 sampai 5. 5 open ke close? 5 adalah open. Sebab apa open? Sebab dia berada di bawah. Yang bawah ni always open. Okay. Kemudian 5 sampai infinity. Okay. Kemudian kita buat lagi untuk kita punya factors. Kita ada negative x minus 9, 2x minus 10 and negative x minus 9 over 2x minus 10. So, kita pilih satu nombor. Nombor apa yang kita boleh guna? Okey, di sini kita boleh guna negatif 10. Sini kita boleh guna kosong. Sini kita boleh guna 6. Okey. So, untuk di sini kita akan dapat jawapan dia adalah positif. Okey, untuk di sini kita akan dapat jawapan dia adalah negatif. So, positif bahagi dengan negatif akan dapat negatif. Okey, di sini kita akan dapat negatif, di sini kita akan dapat negatif. So negatif bahagi dengan negatif akan dapat positif. Okey, di sini kita akan dapat negatif, sini pun kita akan dapat. Okey, di sini kita akan dapat positif. So sini kita akan dapat negatif. So soalan mahu apa? Soalan mahu di sini kita tengok di sini negatif. So kita bulatkan kat sini, bulatkan kat sini. So kita akan dapat jawapan dia dalam bentuk interval form adalah sama dengan negatif infinity sampai negatif 9. Okey. Union. Okey, ingat jawapan always guna union. 5 until infinity. Dalam bentuk solution set. Okay, dalam bentuk solution set. Okay, braces. X is such that X is less than or equals to negative 9 or X is greater than 5. So, itulah jawapan dia. Okay, last question adalah F. F, x plus 2 greater than 30 over x plus 1. So, kita teruskan. X plus 2 minus 30 over x plus 1 greater than 0. Ini baru boleh cross multiply. So, kita akan dapat x plus 1 times x plus 2 minus 30 over x plus 1 greater than 0. So, expand. Okay, kita dapatkan dalam bentuk single factors. So, x square plus 2x plus x plus 2 minus 30 over x plus 1 greater than 0. So, kita akan dapat x square plus 3x minus 28 over x plus 1 greater than 0. Factorizekan yang di atas tu. So, kita akan dapat x minus 4 and also x plus 7. Okay, over x plus 1 greater than 0. So, kita ada 3 factors kat situ. So, cari dia punya root dulu. X minus 4 equals to 0, x equals to 4, x plus 7 equals to 0, x equals to negative 7, x plus 1 equals to 0, x equals to negative 1. Kemudian kita akan buat table of sign. So, nombor yang paling kecil sekali adalah negatif 7, kemudian negatif 1, kemudian 4. So, kita buat kita punya table. So, interval kita, baik, interval kita yang pertama ni adalah negatif infinity sampai negatif 7. Negatif 7 included ke tidak?
Okey, negatif 7 dia factors dia berada dekat atas. So yang dekat atas ni ikut kita punya sign inequality. Sign kita tak ada tanda equal. Bila tak ada tanda equal, dia adalah open. Kemudian open negatif 7 sampai negatif 1. Negatif 1 dekat mana dia punya factors? Dekat bawah. Dekat bawah ni always open. So open negatif 1 sampai 4. 4 ni berada dekat mana? Dekat atas. Atas ikut siapa? Ikut dia punya sign inequalities. Sign inequalities tak ada equal. So bila tak ada equal, dia akan jadi open. So 4 sampai infinity. Okay. Next kita akan salin kita punya factors. So x minus 4. Di sini adalah x plus 7. Di sini adalah x plus 1. So last kali dia akan jadi x minus 4 x plus 7 over x plus 1. Kemudian kita fikir nombor apa yang kita nak guna. Di sini mungkin kita boleh gunakan negatif 10. Sini mungkin kita boleh gunakan negatif 2. Sini mungkin kita boleh gunakan 2. Di sini kita boleh gunakan 5. Okay, so kita carilah kita punya sign tu. Okay, so di sini kita akan dapat negatif. Sini pun kita akan dapat negatif. Sini pun kita akan dapat negatif. So negatif darab dengan negatif positif. Positif darab dengan negatif akan dapat negatif. Okay, di sini kita akan dapat negatif. Sini akan dapat positif. Sini kita akan dapat negatif. So negatif darab positif negatif. Negatif darab negatif positif. Okay, yang seterusnya. Di sini kita akan dapat negatif. Kemudian di sini kita akan dapat positif. Kemudian di sini kita akan dapat positif. So negatif darab dengan positif akan dapat negatif. Negatif darab dengan positif akan dapat negatif. Kemudian yang seterusnya, sini akan dapat positif, sini akan dapat positif, sini akan dapat positif. So di sini kita akan dapat positif. So kalau tengok semuanya selang-seli. So selang-seli, most probably kita punya table of sign tu dah betul lah. Okay. Kemudian tengok soalan mahu apa? Ini adalah greater than 0. Greater than 0 maksudnya dia nak yang positif. So kita bulatkan yang positif. So barulah tulis jawapan kita. So untuk interval form, okay, interval form kita salin saja. Okay, negatif 7 sampai negatif 1 union. Okay. Kemudian 4 sampai infinity. Untuk solution set, okay. Okay, braces x is such that, okay, negatif 7, ini letak x, ini letak negatif 1. So sini kita akan letak less than, or x greater than 4. Kemudian tutup braces. Itulah jawapan kita. Okay, so selesai untuk rational inequalities. Untuk next video kita akan tengok tentang absolute values. Okay, so itu saja untuk video kali ini. Thank you guys.